Pokoknya begitu musuh bawa senjata lari dah. Kalau ada kita... di kiri gua. Ada banyak. Eh, satu squad. Oh, satu squad. Satu squad. Satu squad. Sama satu squad dia. Depan aja, bro. Tuh. Oh, sama, random. Bro. Gue turun depan dah. Waspada, bro. Banyak wah, musuh. Dapat senjata dia. Kabur. Gua kabur. Ini. Gue ke ijo, bro. Ijo. Ijo aja, bro. Gue cari senjata dulu. Gua low anjing. Tolong, woi. Ya ada senjata, sempak, sama. Cuma ada sempak nih, bro. Di rumah gua ada senjata nih. Wah, ada UMP. Di kanan ayah tuh ada tuh dua orang. UMP nih. Ada jas anjing. ini UMP. Gua digebukin anjing. Siapa nembaki gue? Gua digebukin. Tolong. Aduh, banget, Pak. Ayo yuk. Tolong. Wish kita dua kesana, orang Pak. Ini. Dua orang ini. Tolong. Gue datang. Tinggal berapa orang? Tinggal bertiga ya. Ada dua itu udah punya UMP di dua. Aduh, mama. Tolong. Dia pakai Scar L anjing. Scar S lagi. Mati gua. Bodoh. Sakit itu. Iya. Sang bugil kan. Ada SKS itu. Ada SKS tadi. Iya. Di tempat gua. Tuh yang lari tuh. Ayo bugil man. Fuck. What the fuck, bro? What the fuck? What the fuck? Tuh, satu lagi tuh, lari. Di depan lu. Udah kejar aja. Itu di balik tembok ya. Ke kiri. SKS tuh, bro. Dari dekat black ya. Kabur pantul dia. Dari jauh. Anjing lu dikepung anjir. Kiri. Depan belakang oke okay, anjing. Oh shit. Ah! Anjing. Woi, fuck you. Woi, fuck you. Fuck you.